Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good. Fill my head full of every single doubt. Yeah, please say any negative thoughts. i pop off when I hear people say I cannot I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off or get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south, I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud, you can have it doubts, know what I'm about, have your full cloud It be raining out, I keep making sound, go another round, time I'm bound, can't stop me now you don't wanna f*** with me A slow burn like a disease Jadi hari ni kita dengan Mazda 3 sedan Jadi Mazda 3 sedan ni uh, Among uh, kereta sedan C segment yang masih lagi berada di pasaran lah jadi kita tahu bahawa sedan C segmen ni dia punya pasaran ni makin mengecil kerana ramai orang dah mula bergerak ke arah SUV SUV compact, SUV keluarga dan yang ini dia punya pesaing-pesaing ni SUV keluarga lah ini yang mencuri dia punya jualan dia so pasaran ni memang semakin uh, mengecil uh, tapi kita dapati produk-produk dalam segmen C sedan ni semakin menarik sebenarnya jom kita tengok dengan lebih dekat lagi Mazda 3 ni Walaupun reka bentuk Mazda sekarang boleh dikatakan antara yang paling cantik daripada Jepun tapi kita kena ingat balik pada tahun 1990-an penghujung 1990-an awal 2000 tu reka bentuk Mazda ni memang hamba kerana mereka terpaksa berkongsi pelbagai ciri dengan Ford in fact they have to share the platform dengan Ford lah kerana mereka masih lagi dalam kumpulan Ford pada masa itu. tapi nasihat baik aa, kerana Ford menghantar reka bentuk British Moray Callum yang terkenal untuk menghasilkan satu gaya reka bentuk yang lebih mantap untuk syarikat eh, Jepun tersebut Moray dan abangnya Ian yang bertugas sebagai ketua reka bentuk untuk di Jaguar memang terkenal sebagai reka bentuk yang hebat antara reka bentuk beliau ialah kereta konsep Aston Martin Lagonda Vignale dan apabila tiba di Mazda beliau menetapkan gaya reka bentuk serba hitam untuk kabin dengan kemasan meter berwarna merah ataupun juga yang kita nampak sampai sekarang in fact the organic shape sekarang yang kita nampak tu pun bermula daripada zaman Murray Callum sejak itu Mazda sudah melalui beberapa gaya reka bentuk bermula dari Nagare yang dilakarkan oleh Frank von Holzhausen yang menggantikan Murray Callum dan sekarang Frank pun telah meninggalkan Mazda dan menjadi ketua berkebentuk di Tesla dan juga tengah impak yang agak besar juga kepada Tesla di sana kalau kita nampak, berkebentuk dia ada kan gaya-gaya macam, that's very slim line, very athletic look. Dan gini yang terbaru lengguk berkebentuk digelar Kodo di Mazda. Eh. Dan semua gaya ini mempunyai persamaan yang banyak kerana mereka mengambil inspirasi dari alam semula jadi dan proses evolusi yang agak perlahan tetapi sangat berkesan dan teratur. Sebab itu setelah 20 tahun berkebentuk Mazda ni berkembang ataupun evolve, kini kita dah ada satu reka bentuk yang kita boleh kenal walaupun daripada jauh walaupun tanpa sebarang rencana dari segi reka bentuk Mazda 3 ni of course Mazda dah mencapai satu tahap di mana reka bentuk mereka sudah sangat dikenalilah, ini kodor design ni dah semakin established dan kita tengok sepintas lalu daripada depan tepi belakang kita dah nampak dia punya kemazdaan dia tu kan eh? dan kali ini saya rasa mereka telah berjaya lagi sekali meningkatkan uh, kecantikan Mazda 3 ni dengan satu bentuk yang begitu elegan tetapi ada sikit uh, kadar agresif dia juga itulah. Di mana kita lihat dia punya moncong tu memang cukup panjang sekarang dan uh, mereka dah dapat mencapai satu nisbah dari bentuk di mana di belakang-belakang tu bentuk tu dah terlalu tak terlalu tinggi. Now it looks like just a very elegant sedan. Kalau tidak dulu banyak kita tengok sedan-sedan ni terlalu nak cuba hasilkan wet shape jadi sampai macam pelik. Tapi yang ini sekarang tidak. Jadi kita tengok dia punya line, swooping line untuk dia punya roof line tu a single sweep eh. So it's so a very nice sporty coupe like roof line. Dan kita tengok dia bahagian-bahagian belakang. Saya punya favorite view sebenarnya kereta ni adalah daripada sudut ni ni eh. daripada sudut ini memang nampak dia punya kelainan dan kecantikan itu pada saya lah, pada mata saya so, saya rasa dia punya lampu belakang ni antara lampu belakang yang paling cantik lah, dalam range Mazda sebab so, Mazda punya lampu belakang ni saya memang tak tahu berkenan sehingga selalunya, selalunya dia terlalu kecil ataupun dia, dia main dengan shape-shape pelik-pelik lah dengan dia punya bulat-bulat dia tu kan ha, kali ni dia masih lagi menggunakan uh, lampu konon-kononnya macam empat lampu bulat di bagian belakang tu dia menggunakan of course uh, light ring lah kali ini dia tak dah tak bukan uh, macam betul-betul lampu dial bulat so but this, this, is a much nicer and sleeker aperture so much more coherent much more uh, in tune dengan the rest of the car tu yang mula-mula punya shape tu ada memang pelik sikit lah Mazda sampai setakat ni ni dah terbaik satu iterasi yang memang saya rasa sangat bagus ok tengok dia punya line uh, tayar tu jadi line tayar tu dia punya wheel arch tu uh, very strong wheel arch line bahagian depan dan bahagian belakang cuma yang belakang ni dia punya wheel arch line tu lebih besar lagi lah it gives it additional strength untuk carry all the visual bulk lah kat belakang ni ini bahagian depan ni kita lihat dia punya wheel arch dia it's a very strong design and it, it memang terus match terus dengan bahagian depan muka dia dan uh, bahagian depan muka kali ni saya rasa the family resemblance is memang obvious lah kan lah dia yeah, ada different ialah biasalah ada kebentuk dia grill under breather but this one is very nice and clean design kita tengok under breather tu just a long slit kat bahagian bawah dan grill tu besar dan mata tu biasalah mata sepet itu kan garang dengan uh, kening kena ke atas tu kali ni nampak macam lamp, mata burung falcon ke burung lang ke kali ni dan kita tengok grill tu memang jadi fokus kepada depan ni dan di mana garisan daripada grill tu terus satu line je ke belakang ke arah the wheel the, the bonnet closure ni dia bukanlah uh, apa tu orang panggil clamshell tapi dia dia nampak macam semi clamshell lah kat bahagian tepi ni sikit and I, I, I suka dia punya shut line kat sini ni eh shut line kat sini ni memang satu yang menarik dia pecahkan begitu lah selalunya dia macam di sini selalu banyak macam ruang yang kecil lah so dia bagi satu kekuatan kat ke situ saya pun tak tak tahu apa dia punya kesan dia secara visual pada kita tapi nampak macam kereta tu lebih kuat lah and of course uh, ruang antara pintu depan dengan tayar ni pun agak besar juga dan, dan itu sebenarnya membantu dengan kereta tu kelihatan lebih mewah lah dan ini memang moncong dia nampak panjang walaupun kita rasa moncong dia tak adalah lebih panjang daripada kereta-kereta lain tapi akibat daripada jenggera bentuk lampu dan garisan-garisan ni dan juga bumper tu nampakkan moncong tu sangat panjang betul tak? Dan dia punya side skirt tu very ni nice and clean. Dia tak ada pelik-pelik. Dia just sebab macam warna ni warna hitam kat bahagian bawah tu. Nampak macam ada side splitter pula kan. Macam konon-konon dia -konon. a flat bottom. And ada small air dam kat sini untuk membantu aliran udara, mengawal aliran udara. kita tengok kat depan ni pun ada air dam. Dan juga ada lubang udara lah kat sini. Jadi ini semua ciri-ciri penting air dam bawah ni dengan lubang udara ni untuk membantu aliran udara menjadi um, kereta yang lebih aerodinamik apa yang meningkatkan reka bentuk Mazda generasi terkini ialah penggunaan garisan yang lebih kemas dan tidak terlalu berbagai-bagai dan mereka juga menggunakan radius lipatan yang lebih halus untuk setiap garisan ini memberikan ke semua produk mereka satu macam tahap kesinian yang lebih terselah dan nampak lebih halus lagi tapi sememangnya pembeli memilih Mazda 3 kerana reputasi sebagai kereta pemandu lah. Cantik itu kira bonus lah. Tapi macam mana pun ini tetap kereta keluarga yang perlu menghidangkan praktikaliti sebagai ciri utama. Kini okay, tempat duduk belakang uh, Mazda 3 ni. Uh, bukanlah yang paling lapang saya dalam dunia tapi kira uh, given that dia punya bumbung tu agak mencuram kan Jadi kita rasa macam cekap juga dia curi ruang kat atas ni macam cuba tengok ni ruang kat kepala ni. Masih lagi ada ruang satu tangan lah. Walaupun bumbung tu agak sloping. Kalau saya kesana ke belakang sikit, lagi dua jari lah. Tapi kiranya tak adalah rasa kepala tu macam nak belaga dengan bumbung. Bila kita tengok lutut pula, depan ni memang kalau dia tak lekukkan sikit kursi belakang kursi ni, Memang jadi sempit habis lah Tapi pasal dia lekukkan sikit Belakang kursi ni ada lagi Ruang dalam satu jari dua jari lah Depan nak lutut kita So okey juga taklah rasa sangat cuma kursi ni dia duduk rendah sikit nah. yang ni sebelah pemat penumpang ni rasanya uh, mungkin dah turun rendah habis pada dah turun rendah habis semua ada ruang kat bawah ni agak kurang sikit lah jadi kaki kita tidak boleh masuk bawah kursi tu dan situ akan rasa sikit sempit lah untuk yang orang tengah ni yalah, sebelum dia duduk sebenarnya kat sini ada armrest lah dan uh, dekat armrest ni ada dua cup holder dan armrest ni agak besar juga dan uh, tinggian dia lebih kurang sama dengan sebelah kiri ni jadi kalau kita duduk memang agak selesa terbaik sikit kat belakang ni dua orang lah tapi kalau nak duduk tiga orang pun boleh juga kalau orang duduk tengah tu memang kepala dah belagalah dengan bumbung tak boleh nak selesa sangat lah nak tengok lutut pun memang tak apa-apa ada ruang sangat pasal dia belaga dengan belakang kursi ni especially kalau awak tinggi lah macam saya lima kaki sebelas ni dah memang lutut belaga lutut lah ini memang kursi ni ketinggian saya lah setting dia Kalau kabin terpaksa berkompromi dengan reka bentuk luaran, adakah pemanduan juga telah berkompromi dengan keselesaan? Jangan lupa, eh, model pesaing seperti Toyota Corolla, Hyundai Elantra dan Kia 100 juga menawarkan pemanduan yang jitu. Ha, Honda Civic tak percitalah memang dianggap sebagai driver's car. Anyway, kalau awak nak tengok video kami melipat Mazda 3 ni di litar sepang, sila ketik pada pautan di atas. dari okay, daripada the driver seat Mazda ni memang satu kereta yang kita tahu driver uh, driver uh, car lah. jadi di sini kita dapati uh, dia punya layout uh, of the cockpit of the, the dashboard ni memang menumpukan perhatian kepada pemandu kita tengok dari segi layout uh, papan muka utama ni tengok ada tengah-tengah tu ialah uh, tiga tiles. Di mana yang utama sekali ialah speedometer kiri ialah rev counter dan sebelah kanan engine temperature dan juga uh, fuel, lah, fuel level jadi uh, dia punya display dia tu very focus on uh, the driver dekat sebelah kiri kanan tu pula dia menunjukkan odometer uh, dan uh, fuel consumption gauge dan kat sebelah kanan tu ialah uh, range distance tu MT So ini adalah satu layout yang memang mudah untuk kita fahami dan mudah untuk pemandu hadamkan Dan di kiri kanan tu dia letak aircon Jadi aircon tu pun nampak macam fokus ke arah driver Jadi untuk sebelah sana ada aircon yang asing Letak jauh daripada tengah-tengah center -tengah console ni Dan uh, itu saya suka dia punya layout ni Dan uh, juga uh, dia punya kelebihan uh, Mazda 3 ni atau Mazda semua dia punya steering pun cantik lah ni dia punya steering box dia semakin kecil semakin kecil pula dan there's nice three spoke design jadi bila kita tengok uh, reka bentuk dia ni memang feels feels like a driver's car dan bila kita pandu pun memang dia punya chassis dia the way the engine uh, sounds and responses memang rasa macam as uh, a driver's car tapi of course this is kereta keluarga sebenarnya pasal ini adalah versi sedan kalau yang versi hatchback tu mungkin dia punya pemanduan dia lebih agresif lagi uh, tapi yang ini memang uh, dia punya ride quality dia cukup selesa dan dia tak melantun-lantun dan as typical Mazda dia punya secondary ride cukup bagus dia tak fussy over small small surface changes lah bila di permukaan perubahan kecil-kecil tu dia tak terasa so masuk ke dalam cabin lah dan tapi dia punya primary ride ni bagus very well control at high speed uh, rarely any kind of float ke apa ke lah But the gear change is very smooth nak kata uh, slow sangat pun tak So it's a nice balance like partial throttle biasalah all these modern gearboxes memang dia punya gear change dia uh, super smooth lah kita tak berasa Uh, bila kita really really push Memang ada rasa sikit lah uh, But that's actually normal Bila pasal bila kita dah uh, Throttle beyond a certain point The system lah Algoritma dia Memahami bahawa kita Memang nak memandu dengan laju lah Jadi dia uh, menukar pattern Ataupun uh, program Untuk gear shift tu Untuk mempercepatkan lagi Nah muzzle dia pun samalah Bila kita lebihkan sikit throttle Dia akan berasa Dia berasa sikit kan masih lah, kerajaan sentak yang kadang-kadang kita nak cari pun. So itu normal lah in the C segment uh, family sedan eh. Dan kalau kita betul-betul uh, memilih nak cari kereta yang uh, feels uh, sedan yang paling paling sporty uh, ada banyak sekali pilihan sebenarnya sebab uh, Honda Civic pun dah quite sporty dan memang betul lagi. Dan uh, Corolla Altis pun dah makin meningkat lah dia punya pemanduan dia, kualiti pemanduan dia. Dan sekarang ni Mazda memang bermata kenal lah Dengan dia punya pemanduan tu. Dan saya tengok antara tiga ni uh, Yang paling ada sporty ride lah, Ataupun orang kategori sporty ride sana Yang keras sikit ni lah Honda lah Honda Civic tu ride dia memang keras sikit Honda punya ride memang sikit choppy Dan kemudian uh, kita pergi ke Mazda ni Mazda ni dia punya ride quite firm Tapi supple Dia tak keras sangat lah Dan yang paling uh, comfort uh, Fokus ialah the Corolla Altis lah Artis tu memang dia punya ride this, uh, Memang very plush lah And Tapi ketiga-tiga ni sebenarnya uh, Memenuhi keperluan Apabila kita nak memandu secara agak laju sikit lah This this Mazda has the best in terms of balance lah So ride dia tak keras sangat And there is still good uh, feedback from the steering Dan uh, secara keseluruhannya ini Antara ketiga tu saya rasa Yang uh, rasa paling uh, continental lah yang Honda tu memang terasa very Japanese kind of oriented of performance di mana it's very uh, and very it's quite dia punya ride itu agak hard juga and a little bit choppy but that's a typical Honda punya ride yang memang helps to give them create a certain kind of feel untuk driver yang driver dia memang rasa confident macam tu lah uh, whereas the Toyota is the softest among the three uh, but it doesn't mean that it drives poorly it drives very well even kat jalan corner-corner pun is is a very nice driving car uh, cuma it's softer lah uh, so of course bila dia soft tu ultimately there might be some compromise in terms of dia punya uh, steering feel lah but doesn't mean it doesn't go into corners uh, just as hard as the other two cuma dia punya steering feel bila steering feel ni cerita dia uh, bila you betul-betul on the limit lah kita bawa tak sampai tahap tu jarang-jarang pun Uh, unless like kita memang saja push untuk testing kereta naik ke genting ke ataupun pusing litar dan memang ada berasa lah tapi 99% uh, of the time memang kita tak, tak sangat tak terasa sangat lah bila mungkin dalam keadaan uh, jalan uh, licin ke apa-apa mungkin kita di sini, -sini but um, overall uh, most of the C-Segment cars are competent but this one I like and the most in terms of the ride and handling pasal uh, it strikes a very good balance lah Sebelum kita bagi skor, saya nak senaraikan 5 perkara yang saya tak suka tentang Mazda 3 ni. Pertama sekali, saya rasa kabin belakang terasa agak sempit akibat kompromi dengan reka bentuk luar. Dan yang paling teruk, tempat duduk tengah terasa sangat-sangat sempit. Kedua, saya juga kurang gemar dengan kemasan seberhitam dalam kabin yang membuatkan kita terasa sedikit tertekan lah. baik roof liner berwarna terang. Tapi saya faham, ramai orang suka minimalis uh, desain Mazda ni so dia terus kekal popular ketiga reka bentuk papan permuka terlalu minimalis ha, sebenarnya ini saya tak pasti juga suka atau tak suka ada hari saya suka tapi ada hari saya rasa seperti Mazda terlalu dogmatik dan konsep minimalis ini yang keempat, kekurangan USB port untuk penumpang belakang. Ha, ini tak dapat dimaafkanlah untuk kereta zaman peranti muda alih ni kan. Dan yang kelima, saya memang saya memang cukup tak berkenan dengan penggunaan piano black ataupun kemasan hitam kilat di konsol tengah dan Mazda memang suka pakai benda ni. Dia cepat berabuk. Kalau awak OCD hari-hari kena lap atau mungkin sehari dua kali kena lap nak buang abuk ni. Tapi saya rasa kekurangan ni semua agak kecil lah jika dibandingkan dengan ciri positif Mazda 3. Yang pertama, reka bentuk luaran. Ha, ini memang menjadikan ia sebagai kereta segmen C paling handsome di pasaran pada pendapat saya. Itu saja sudah cukup untuk menarik minat pembeli. Yang kedua, enjin Skyactiv dengan kotak gear 6 kelajuan. Ini bukan CVT ya, proper 6 speed auto. Memang sedap dia lenjan. Apabila kita memandu santai, dia pandai pula tu untuk memastikan penukaran gear tidak ada rasa very smooth. Ketiga, teknologi Skyactiv ni masih lagi dikira terbaik untuk penjimatan ya. Enjin 2.0 liter pada varian High Plus ni ditarafkan menggunakan hanya 6.2 liter petrol untuk setiap 100 km. Sambil masih lagi menjana banyak juga 163 kuasa kuda dan 213 Newton torque. Keempat, walaupun uh, kelebihan dari segi pemanduan semakin nipis bila dibandingkan dengan pesaing, tetapi ia masih di depan dan uh, satu lagi penalaan sistem gantungan Mazda terus mendahului jenama lain kerana ia tidak sensitif kepada kecacatan permukaan jalan kecil, -kecil dan stabil pada kelajuan tinggi. Yang terakhir sekali ia datang dengan pelbagai ciri keselamatan termasuk sistem turutan lorong, radar cruise control, brake kecemasan automatik dan sistem GVC ataupun Vector control yang meningkatkan kestabilan dalam selekoh. Ini memberikan kita lebih keyakinan dan melengkapkan package untuk Mazda 3 ini. Sayangnya varian 2.0 High Plus ni berharga RM160,000 Di mana pesaingnya seperti Toyota Corolla 1.8G hanya berharga RM137,000 Dan masih mempunyai beberapa kelebihan dari segi spesifikasi dan keselesaan Terutamanya ruang kabin lah. Manakala Honda Civic 1.5 Turbo Premium pula lebih menarik lagi pada harga hanya RM128,000 Ni yang paling menarik sekali tu, pasal kita tengok paling banyak kereta ni di jalan raya Okey, apapun sudah tiba untuk masa kita memberi skor kepada Mazda 3 kali ini. Jadi untuk reka bentuk luaran, saya rasa yang memang cukup handsome, jadi saya bagi dia 8.0. Reka bentuk kabin, yang ini agak sikit hit and miss untuk saya lah, Pasal saya tak suka warna dia gelap sangat dan a bit too minimalist untuk my taste, jadi saya bagi 7.0. Practicality Untuk practicality kabin juga Saya rasa 7.0 Kerana ruang tu agak sempit Dan uh, mungkin tak ada USB Dan juga tempat ruang ruang, -ruang botol di, di pintu Adalah ruang yang untuk botol kecil saja. Dari segi pemanduan Ini memang top score 8.0 dari segi nilai yang ni rendah sikit lah 6.5 per 10 kerana kereta ni kereta imported lah jadi harga ni memang tinggi sikit lah keseluruhannya skornya ialah 7.3 jadi faktor nilai lah yang memberi kesan kepada skor akhir tapi wang tambahan ni ialah untuk kelebihan kereta ni dipasang di sepenuhnya di Jepun lah CBU sudah so, tentu ni adalah sesuatu yang berharga lah untuk setengah pembeli anda setuju tak dengan skor kita? tak setuju? tak setuju boleh bagi skor sendiri pada poll kita di atas Okey, kalau anda tengok sampai penghujung ni saya ucapkan terima kasih sangat-sangat dan lah, tolong tekan butang like dan kongsikan dengan kawan-kawan untuk bantu kita sikit dan juga tolonglah langgan pada calon saluran kita dan juga tekan butang bell supaya anda mendapat notifikasi segera bila kita muat naik video terbaru. kalau awak uh, langgan ni uh, saluran kami membantu kami untuk boleh menghasilkan lebih banyak video seperti ini Pemadu Malaysia, Pemadu yang berhemah kita jumpa lagi, insyaAllah